إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اسمعوا قول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah, dah hari mulia ini kita telah sampai kepada 10 awal bulan Ramadan. Ada lagi 20 hari lebih kurang, insya-Allah kita akan menjelajahi bersama sampai selesai Ramadan biiznillah. Hadirin yang saya muliakan, maudu' khutbah kita ni hari ini adalah krisis Ramadan, wikrit Ramadan. Gapo krisis yang timbul dalam masyarakat kita setelah bertahun-tahun lamanya, puluhan tahun bahkan. Allah Subhanahu wa taala berfirman: "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wahai manusia yang beriman, difardukan kamu berpuasa sebagaimana difardukan ke atas umat-umat yang terdahulu, la'allakum tattaqun, supaya kamu dapat bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi goal, tujuan, paumailak dalam berpuasa adalah takwa. Gapo itu takwa? Telah beri ta'rif oleh sebahagian besar ulama: imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Kita menjunjung perintah Allah Subhanahu wa taala di samping menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Itu apa panggil at-taqwa. Kemudian larangnya gapo kata Allah Taala larang yang masuk dalam takwa ni? Takwa ni buat hang Tuhan suruh, tinggal Tuhan larang. Gapo dia setengah daripada larang Allah Subhanahu wa taala? Di antara larangan Allah Subhanahu wa taala adalah al-israf fil akl, iaitu melampau dalam memakan sesuatu makanan. Bulan Ramadan terutamanya tempat kita supaya ngamah kamahan percampi. Segala sesuatu manis-manisan, segala sesuatu panggil lauk pauk, segala makanan masya-Allah segala ada di bulan Ramadan. Dan sebanyak itu pula lah orang Islam tempat kita ni berebut-rebut untuk membelikan makanan di pasar-pasar dan sebab gerai-gerai jualan dan sebagainya. Tak ada salah beli, tapi jangan melampau. Sebab apabila kita makan melampau akan mendapat kemurkaan Allah Subhanahu wa taala, kemarahan Allah Subhanahu wa taala. Kemarahan Allah Taala, apabila Allah Taala marah ni tempat dia neraka, naudzubillah min zalik. Jangan siapa kita berpuasa maka terlalu berdakwah siapa masuk ke neraka, naudzubillah min zalik. Cuba kita perhati suatu ayat Allah Subhanahu wa taala yang difirmankan dalam suratul A'raf ayat 31. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya bani Adam khudhu zinatakum 'inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Al-A'raf ayat 31. Wahai manusia, ya bani Adam, wahai manusia, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Jadikanlah perhiasan kamu setiap kali kamu melangkah ke masjid untuk salat. Islam suruh pakai pakaian yang baik, pakaian yang comel, pakaian yang bagus, mana ada kita pakai untuk mari ke masjid. Jangan pakai kalau kopok, jangan. Pakai baju kerja dan sebagainya, kecuali kita tak sempat dan sebagainya. Kalau lalu jalan tak apa, tapi kalau sengaja nak semaya, khudhu zinatakum inda kulli masjid.
Pakai pakaian yang baik, hiasan kamu yang ada apa pakai. Wa kulu washrabu. Allah Taala perintah suruh makan. Islam tak ada lagi makan. Wa kulu perintah fi'amma. Makan olehmu dan minum olehmu. Wala tusrifu, tapi jangan melebihi. Jangan melampau. Innahu la yuhibbul musrifin. Sesungguhnya Allah Taala tak cinta, tak kasih kepada orang melampau. Makan boleh, minum boleh, tapi jangan melampau. Sebab Allah Ta'ala tak cinta, tak kasih pada orang melampau. Tak kasih artinya benci. Benci ni tempat dia neraka. Na'udzubillah misalnya. Hadirin sidang Jumaat yang saya muliakan, tempat kita Masya Allah, manis-manis Masya Allah, buka puasa Masya Allah, air tebu, air limah, air tuak, air tamadah, air nampan, cakil, macam-macam Masya Allah. Padahal Nabi SAW hajat, Nabi kita buka puasa ala ratabat, Nabi kita makan buah rutab, tamah Mekah 2, 3 ataupun 5, 3, 5, 7 ekor lah. Makan sekadar tu. Kalau tak ada buah tamah Mekah, fa'ala tamri, Nabi kita makan buah tamah masak. Fa'illam takun hasawatin mimma, muttafaqun alaih. Kalau tak ada watama, minum air beberapa tekuk. Ni riwayat kata Nabi SAW ajar cara nak berbuka puasa dengan makan watama. Kita ni dak Masya Allah. Cendol, caca, muktabak, air tu, air ni asapa nak semaya pun tak agak. Na'udzubillah misalnya. Itu melampau. Di ayat yang lain Allah Ta'ala lari juga melampau. Wa qala ta'ala kulu min tayyibati ma razaqnakum. Makanlah kamu daripada makanan-makanan yang baik yang telah kami rezekikan kepada kamu. Wala tatghaw, jangan kamu melampau, jangan telajak. Wala tatghaw fih, janganlah kamu melampau pada memakan suatu makanan. Fayahilla alaikum ghadabi, siapa-siapa melampau dalam memakan, makan telajak, fayahillu alaihi ghadabi, maka Allah Ta'ala kata halal bagi dia untuk mendapatkan kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya Tuhan marah. Wa may yahlil alaihi ghadabi, siapa-siapa mendapat kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad hawa, sesungguhnya hawa dia. Gapo hawa? Siapa makan telajak, artinya Allah Ta'ala marah. Siapa-siapa yang Allah Ta'ala marah, faqad hawa. Gapo hawa? Menurut Al-Imam Al-Qurtubi dalam tafsir ahkam, tafsir Al-Hakam, dia kata kan, hawa itu al-halak, celaka. Na'udzubillah. Orang makan banyak ni celaka, itu neraka. Na'udzubillah. Al-halak, kebinasaan di akhirat esok. Oleh itu hadirin yang saya muliakan, Nabi SAW mengajar kita supaya jangan rakus, jangan telajak, jangan biadab dalam memakan makanan, suatu makanan. Nabi SAW, Nabi suka makan. Ma'aba ta'aman qattu idza ishtaha akala wa in kariha taraka, atau kama qala Rasulullah SAW. Nabi SAW akan makan makanan yang dia suka dan dia tinggal dia tak suka. Dia tak ada abah, tak ada celah makan tu ni tak mulai tak sedap dak. Dia tak kenal, tak suka, tak wahai, tak makan, tinggal biasa. Nabi SAW ajar kita berwaspada dalam makan. Kita tengok tempat kita, Masya Allah, kadang-kadang kita dijemput, diundang untuk buka puasa, Masya Allah. Dijemput untuk makan puasa ni, Masya Allah, kena jengah, kena bangun, duk tinggal tak padai, kena bangun. Nak ambil ke apa? Nak jemput makanan, terlalu banyak. Siapa tak siapa tanya? Apa bila tak siapa tanya? Apa arti kita berpuasa? Lari Allah Ta'ala kita langgar. Nabi Yusuf AS kan khazinan ala al-ardi fayuksiru asyam faqila lima taju'u. Apa Nabi Yusuf AS tanya apa Nabi Yusuf, dia pergi sebagai nerat menteri wakan perasukan kelang di zaman Kefir waktu itu. Tapi dia banyak berpuasa, banyak berlapar, banyak lapar. Orang tanya mana? Allah li alla ashba'a fa ansal ja'i. Supaya gapo? Dia dah pergi ke anak kunci gudang dah, dah pergi kelang dah,
Tapi apa dia banyak berpuasa? Supaya senantiasa lapar, supaya tak lupa pada orang miskin dan derita. Hadirin sidang Jumaat yang saya muliakan, tempat kita Masya Allah cukup hebat dah. Negeri tak kaya mana. Kalau negeri ku Arab tu lagi, satu hidayah ni kambing seekor 4 orang 5 orang. Si hidayah kambing seekor cokong kambing. Buka puasa, Masya Allah. Kita kambing ni 2 butir nebai makan seekor. Dia mau makan 4 orang 5 orang ni bazir. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana syayatin wa kana syaitanu li rabbih kafura. Janganlah kamu membazir, telajak. Innal mubazzirina kanu ikhwana syayatin. Siapa-siapa bazir makan tak habis, tak hak sebagainya, ikhwana syayatin, dia sebagai saudara syaitan. Wa kana syaitanu li rabbih kafura. Dan syaitan terhadap Tuhan dia sangat kufur. Artinya syaitan ia kufur dengan Allah Ta'ala. Kita semak di semacik syaitan. Hadirin yang saya muliakan, kalau tempat kita Masya Allah nak makan makanan jengah, kita ruida beli tu beli ni, padahal tak akan habis sekali. Kita bayangkan di Afrika 2-3 hari yang lalu sains saya hantar nasihat mari. Nak mengarik tu ada apa? Anak paling monek orang nak mengarik, tak ada makanan lagi nak makan. Ada apa? Ada wash lagi 4-5 butir lagi. Itu tempat remo di Afrika. Nak buka puasa dah anak seriang. Makanan nak buka puasa tak ada. Ada apa? Dalam pinggir tu ada wash lagi masak. Tak ada orang makanan. Itu di antaranya. Ada suatu berita yang lain. Kalau tempat kita ni tak ada orang nak jemput mana? Kanan ke kiri belakang mana nak jemput makanan terlalu banyak. Kalau ibu-ibu di Afrika, di Somalia, Masya Allah, ada makanan tak padat untuk keluarga, maka pilih nak wik siapa anak dia. Anak 8 orang, 7 orang, 6 orang, ada makanan padat untuk seorang, pilih nak wik hak mana anak dia. Masya Allah, nak pilih wik hak mana. Itu di antara kejadian ataupun yang berlaku di negara-negara Afrika. Susah nak makan, pilih nak wihak mana. Hak ni apa tak gagah lagi, wihak lapar mana. Hak ni orang lagi, dulu boleh makan seorang ni. Itu di antara kejadian yang berlaku di Afrika. Kita bermewah Masya Allah. Apakah kita takwa? Nah, kita panggil itinabun nawahi, larangan Allah Subhanahu wa taala. Kita nak duduk mana, kita nak tak diri kita mana. Walaupun Ramadan, memanglah Ramadan syahrul rahmah, bulan rahmat, tapi janganlah kita buat syahrul la'nah, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Syahrul niqmah, nah, bulan yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumaat yang saya muliakan, oleh itu kita tengok kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diceritakan oleh Imam Ahmad, ma mal adamiyun wi'aan syarran min batnihi. Nabi kata seseorang anak Adam tidaklah jahat, tidaklah tak bagus, artinya tidaklah syarran min batnihi, tidak memenuhi oleh seorang anak Adam lebih jahat daripada memenuhi perut dia. Artinya kalau manusia nak tambah gapo, tambah minyak tentang, tak apa. Bau air penuh galai, tak apa. Bau air penuh kelah, tak apa. Tapi kalau buah makanan penuh perut, itu sejahat-jahat pemenuhan. Nauzubillah. Nabi katakan, bihasbi min Adam akalat yuqimna sulbah, sulusan li ta'amihi wa sulusan li syarabihi wa sulusan li nafsihi. Rawah Imam Ahmad. Jadi artinya janganlah sampai perut kita dipenuhi dengan makanan. Nabi ajar suruh bagi apa, bagi 3 bahagian, 3 suan. 1 suan, 1 bahagiannya, 1 sulus untuk apa? 1 suan sam untuk makanan dia, 1 suan sam untuk air dia, 1 suan sam lagi untuk pernafasan, untuk nyawa. Hadirin sidang Jumaat yang saya muliakan, pada satu ketika Nafi' dia banyak kata, Ibnu Umar dia tidak akan makan makanan, suatu makanan kecuali apabila didatangkan bersama dengan dia seorang miskin untuk makan sekali dengan dia. Dia tak makan seorang, dia ajaklah mana-mana orang miskin suruh makan sekali dengan dia. Pada suatu ketika fa'adkhaltu rajulan,
Maka Nafi' pun cari seorang laki-laki masuk makan. Fa akala kathiran, akhirnya orang laki-laki itu makan banyak sekali dengan Ibn Umar tak makan banyak. Orang miskin makan banyak. Qala, dia kata, la tudkhil hadha alayya. Semula-semula tak sah bawa masuk mari orang laki-laki ni. Tak sah ajak mari, tak sah. Sebab apa? Innal mu'mina ya'kulu fi ma'yin wahidin wa annal kafira ya'kulu fi sab'ati am'a. Nah, rawahul Bukhari. Sebab ia takut dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang mukmin dia makan satu lamsai. Tapi orang kafir makan 7 lamsai. Apa artinya? Lamsai bukan 7 dah. Artinya 7 kali ganda daripada orang mukmin. Orang mukmin makan sikit, orang kafir ni makan yang banyak. Sebagaimana Allah Taala royak dalam surah Muhammad, walladzina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan nar maswal lahum. Orang kafir bersedap-sedap, wa ya'kulun dan bermakan-makan mereka itu kama ta'kulul an'am, supaya binatang-binatang kaki pak. Lembu, kambing gapo, masya-Allah. Kita pelihara kambing bukan lembu nah. Legok dia, tak ada dia nak nyak duk punya. Orang kafir perangai dia makan banyak. Apabila orang kita makan banyak, arti supaya kafir. Apabila supaya kafir perangainya, maka Allah Taala, wa may yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Siapa-siapa mendapat kemurkaan Allah Subhanahu wa taala, maka dia tak akan binasa. Na'udzubillah min zalik. Oleh itu hadirin yang saya muliakan, marilah kita pakai perang usaha, jangan turut nafsu. Jangan turut nafsu nak tu nak ni kau duit ada qanaah. Rasa cukup. Amal ni sekarang 2 kara tak apalah, insya-Allah. Bang, lauk pauk 2 3 kara insya-Allah pada. Jangan sampai perlu meja nak makan dan jemput tak siapa, jangan. Sebab bukan ajaran Allah Taala, bukan ajaran Rasul. Innahu la yuhibbul musrifin. Kita tengok pada Al-Harith bin Kaldah, orang tabibul Arab. Dia ni hidup zaman jahiliyah lagi dan dia mati zaman Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Al-Harith bin Kaldah dia kata no, bang ni mo hang Arab panggil, naik pad hang Arab. Dia kata no, dia kata al-ma'idatu baitud da. Kerapak kita, maidah kita ni, perut kita ni, baitud da adalah rumah bagi segala penyakit. Wal hamiyatu ra'sud dawa, dan cara berjaga-jaga supaya jangan penuhlah kerapak kita, lah perut kita ni, itulah kepala bagi pengobatan. Artinya kan raksa hati dikisut, jangan buah makan yang penuh dalam perut kita. Dr. Muhammad Ali dari kitab Al-Islam muka 153 35, dia kata no, makanan yang penyakit yang dihadapi oleh manusia ni 90% daripada makan ni. Penyakit yang lain itu kurang berlaku. Artinya daripada makan. Darah tinggi, kecil manis, rok tai, rok kau, rok apa, semuanya berdasar daripada makan ni berlaku. 90%. Sebab itu, dia katakan usahalah, gapo dia usahalah mengosongkan perut kita daripada makanan-makanan yang melampau. Sebab tu dia kata kita ni untuk rehat tu badan kita 2 kali, 2 hari seminggu. Tiap-tiap hari kita 2 hari seminggu. Rehat badan, tak pergi kerja rehat. Tapi maidah kita, perut, kerapak kita tak usah beradu. Sebab tu Islam ajar puasa setengah kami. Artinya rehat untuk perut kita juga 2 hari seminggu. Sebulan Ramadan kita pitung sebulan, bangulat, perut kita berehat juga. Bukan kerja saja rehat untuk badan. Itu di antara kebaikan yang ada pada bulan Ramadan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kita tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat pada suatu hadis Ibnu Majah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala likulli syai'in zakatun wa zakatul badanil ju'u. Nabi kata segala sesuatu ada zakat belaka. Siapa ada emas banyak keluar zakat. Siapa ada duit banyak, keluar zakat. Siapa tanam banyak, keluar zakat. Siapa menego banyak, siapa zakat, keluar zakat. Maka zakat badan ke apa? Wa zakatul badanil ju', itu apa? Berpuasa, itu zakat dia. Oleh itu kita ingin keluar zakat bulan Ramadan saja.
InsyaAllah lepas ni bulan Syawal apa kita keluar zakat badan kita setengah Khamis, hari putih 13, 14, 15, Asyura, Arafah ke apa semua, insyaAllah kita keluar zakat badan kita. Mudah-mudahan akan mendapat kejayaan di dunia dan akhirat. Aqul qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa afawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la 'aqibata lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Qala Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Hadirin sidang Jumaat yang saya muliakan, pada khutbah yang kedua ni saya nak datangkan suatu ucapan pada Al-Mu'syirawi. Dia katakan salasatun la yashquna fid dunya wal akhirah. 3 golongan manusia yang tidak akan celaka di dunia dan akhirat, akan beruntung dunia dan akhirat, tak rugi dunia akhirat. Pertama, tahlil Quran wal amal bih. Orang baca Al-Quran dan beramal dengan dia. Orang baca Quran ni orang tak rugi, terutama Ramadan, syahrul Quran, syahrul siyam. Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, Taha ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa. Tidak kami turunkan Al-Quran supaya manusia yang celaka. Kami tidak turunkan Al-Quran supaya manusia yang celaka binasa. Bukan, Al-Quran adalah pembahagiaan Allah subhanahu wa ta'ala terhadap umat manusia, bahagia. Oleh itu siapa baca Al-Quran, dia tidak akan celaka di dunia dan akhirat. Dalam suatu hadis Nabi SAW, man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanatun wal hasanatu bi'ashri amsalha. La aqulu alif lam mim harfun wahidun walakin alif harfun wa lam harfun wa mim harfun. Rawahu Tirmizi. Siapa baca Al-Quran satu huruf, maka bagi dia ada satu kebaikan, dan tiap-tiap kebaikan digandakan 10 kali ganda. Artinya baca satu huruf boleh 10 kebaikan. Nabi kata, aku tak bisa kata alif lam mim itu satu huruf, bukan. Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf, 3 huruf. Alif lam mim telah mendapat 30 kebaikan. Menurut Al-Imam Syafi'i rahimahullah, dalam kitabnya Majmu'ul Ulum wa Matali'un Nujum, dan dikutip juga oleh Ibn al-Arabi dalam kitabnya Al-Uluhat, ada Al-Futuhatul Ilahiyah. Huruf-huruf Al-Quran ada banyak mana? Jadi alif, siapa? Hamzah. Ada berapa? Ada 1,027,000. Ada 1,027,000 huruf semua Al-Quran. Dari kitab Imam Syafi'i Majmu'ul Ulum. Artinya siapa baca Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, siapa minal jinnati wan nas, dia telah menghabiskan 1,027,000 huruf. Gi pukul dengan apa? Dengan 10 pula. Boleh sebanyak 10,270,000 pahala dia, masya-Allah, kebaikan dia. Oleh itu sebab itulah Imam Syafi'i, masya-Allah. Sebab tu ulama-ulama as-salafus salih dulu gila sangat tu, tak jang buat gapo, baca Al-Quran bulan Ramadan. Imam Syafi'i sampai 2 kali sehari, 60 kali habis dalam Ramadan buku ni. Kerana tiap-tiap huruf 10 pahala, 10 kebaikan. Hadirin sidang Jumaat yang saya muliakan. Yang kedua, secara ringkas, orang yang senantiasa berdoa, ad-du'a fi sarra wad dharra. Golongan kedua, orang yang senantiasa berdoa kepada Allah Taala. Allah Taala katakan, berfirman dalam surah Maryam ayat 4, walam akum bidu'aika rabbi syaqiyya. Dan aku tidak menjadi orang yang celaka, syaqiyya, orang yang tercela, orang yang pinak. Bidu'aika, dengan sebab aku berdoa kepada engkau ya Allah. Dengan kita sebab doa ni, kita tidak akan jadi orang yang celaka, terutama di hari Jumaat, di petang hari Jumaat lepas asar. Dalam hadis Bukhari Fathul Bari, dia katakan, kanat Fatimatu arsala gulaman laha liyanzura asy-syamsa laha, falamma tadallat lil ghurub aqbalat lid-du'a
ila taghrub asy-syams. Fatimah radhiyallahu anha, anak Nabi sallallahu alaihi wasallam, terutama hari Jumaat ni, apabila lepas sembahyang asar dia hantar budak sore suruh tubik daripada rumah, suruh tengok matahari. Apabila dekat matahari nak jatuh dah, nah, dia cepat-cepat menghadap kiblat untuk berdoa sampai jatuh matahari. Itu di antara suatu amalan yang dilakukan oleh anak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu Fatimah Zahra. Sebab apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam ada suatu hadis, Nabi kata apabila sampai hari Jumaat, nah, dalam kitab Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam suatu hadis, salasu da'awatin la turaddu, da'watul walidi liwalidihi, wa da'watus shaim, wa da'watul musafir. Tiga doa yang tidak tertolak, terutama kita bulan Ramadan, hari Jumaat pula. Tiga doa yang tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala, iaitu doa ayah, seorang ayah pada anak dia. Kalau doa baik pun dia terima, doa tak baik pun dia terima. Nauzubillah min zalik, doa tak molek jangan. Yang kedua, doa orang puasa. Dalam hadis lain, hatta yuftira, siapa dia buka puasa. Artinya selama dia berpuasa, Allah Taala terima doa dia. Siapa dia buka puasa, artinya jatuh matahari. Yang ketiga, doa musafir. Doa orang musafir itu di antara doa-doa yang tak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Suatu yang mengkagetkan kita, suatu dalam Ibn Asakir, gojak lagi tarikh Dimashq, As-Salat bin Bastam. Dia ni orang biasa, orang sihat belaka. Kebetulan suatu kena menyakit pak dia buta dia, asabahul umah. Fajalasa ikhwanuhu yad'una lahu. Lepas asar pak, kawan sa'i dia bakal masuk dalam masjid belaka, pakai berdoa supaya As-Salat bin Bastam ni sembuh daripada penyakit buta dia. Fa'atasa atasatan. Akhirnya dia bersih. As-Salat ni bersih. Faraja'a basaruhu. Akhirnya nampak semula mata dia, masya-Allah. Itu berkat doa-doa orang yang ikhlas kepada saudara dia lepas pada asar hari Jumaat. Hadirin sidang Jumaat yang saya muliakan, oleh itu banyaklah panggil riwayat-riwayat yang sangat mengagumkan kita untuk banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketiganya, man kana barran biwalidayhi, orang yang tak celaka ni, pertama orang yang gapo baca Al-Quran, yang kedua orang suka berdoa, yang ketiganya orang buat baik dengan ibu bapa dia. Sebagaimana Nabi Isa alaihissalam katakan, wa barram biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran syaqiyya. Allah Taala tak buat aku apa? Tak buat akunya orang yang celaka, orang rasanya orang tak bahagia, orang celaka dan sebagainya. Sebab apa? Barram biwalidati, karena aku berbuat baik dengan ibu aku Siti Maryam. Itu di antara kebaikan orang yang akan mendapat dunia dan akhirat keluar. Orang senantiasa baca Al-Quran, orang yang buat baik dengan ibu bapa dia, yang ketiganya orang senantiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa qadiyal hajat. ربنا اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا واجعلنا ممن غفر له ما تقدم من ذنبه. اللهم ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.